Alright, so kita masuk kepada topik kapasitor. Okay, so sebelum ni kita pernah, awak selalu pernah tengok apa itu kapasitor kan? Kapasitor tu awak pernah selalu jumpa dalam komputer, dalam electric circuit lah. Dalam komputer ada, dalam laptop kita, dalam handphone pun ada kan? So what is a capacitor? So actually, capacitor is an electric component which can be found in electric circuit in most electric appliance and act as a stored charge. Maknanya dia sebagai penyimpan charge lah. So, kapasitor ni sebenarnya dia punya fungsi sama, hampir sama dengan bateri. Cuma apa yang membezakan bateri dengan kapasitor adalah bateri dia mempunyai high power density. But in in kapasitor dia mempunyai high energy capacity kalau tak salah saya, okey. So sebab apa? Sebab kapasitor ni dia tidak boleh charge lebih daripada 1 volt. Okey. Biasanya bukanlah tak boleh lebih. Biasanya kebiasaannya dia punya maksimum voltage dia simpan 1 volt. Sebab tu dia beralih kepada bateri lah. Bateri dia boleh simpan kepada sehingga kepada 4.8 volt. Right? Jadi even kalau bateri pun dia, kalau kita punya handphone bateri kita charge, kita boleh tahan selama 1 hari ataupun 2 hari kan. Kalau kita pakai kapasitor dia tidak boleh tahan selama 1 hari ataupun 2 hari. Dia hanya bertahan dalam in the short time. Okay? So sebab tu kalau kita tengok ada kadang-kadang kalau kita tak power bank eh. Power bank yang awak beli kat kedai yang murah sebenarnya dia adalah kapasitor, dia bukan bateri. Sebab apa? Dia gabungkan konsep bateri, dia gabungkan kapasitor tu secara paralel dan series, jadi dia mempunyai dia dapatlah voltage yang besar, current yang besarlah. Tapi performa dia tak baguslah macam mana power bank yang dihasilkan daripada bateri. So itu ada kadang-kadang bila awak nak beli power bank ke apa, awak tengok dia punya description. So macam mana component, what is the component in battery, in battery pula, in capacitor. So basically it's made up of two parallel plate conductor separate at a small distance apart by the electric material. So basically, kalau kita tengok dia ada, ini adalah electrode. Electrode ini kita panggil sebagai current collector lah. Selalunya dia diperbuat daripada aluminium ataupun daripada stainless steel. Okay? Dan di tengah-tengah ini dia letakkan seperti, iaitu dielectric material dalam warna oranye yang awak nampak. So warna oranye ni dipanggil sebagai dielectric material. So dielectric material ni yang akan meningkatkan keupayaan sesuatu kapasitor. And this is what I'm doing. This is my research study lah. My research focus. This is my expertise. Which is saya punya expertise kalau awak nak sambung master, awak nak sambung PhD. So saya study dielectric material. So dielectric material saya selalunya saya buat benda ni kegunaan untuk kapasitor, saya boleh gunakan untuk solar cell, saya gunakan untuk bateri. Tapi macam research yang saya buat sekarang ni, saya fokus banyak kepada penyelidikan penghasilan bateri dan juga solar cell. Saya kurang sikit lah buat kapasitor, tapi saya boleh je buat kapasitor tu, tak ada masalah pun sebab konsep dia sama. So kalau lah awak berminat, contoh siapa-siapa yang study nak sambung degree in physics, okay? Dalam fizik kita ada degree dalam Bachelor Science of Physics dengan kepujian, Bachelor of Science and Physics dengan Education, Bachelor of Science in Physics dalam sains bahan dan juga Bachelor Science of Physics in Instrumentasi. Jadi kalau awak sambung fizik, nanti bila awak buat final year project, okay, awak boleh pilih saya sebagai awak punya penyelia untuk buat final year project, okay, punya project tauhid yang kalau awak berminat kita akan buat benda ni. Kita akan study kapasitor. Selalunya bila project, finally project, saya akan buat berkaitan dengan energy device. Baru ni saya hasilkan apa project student saya buat solar cell dengan bateri. So kalau awak berminat, kan nanti awak sambung fizik ke, awak sambung fizik, awak boleh buat FIP. Kalau tak, mungkin ada yang berminat nak sambung engineering. Okay, tak apa. Bila dah engineering, awak dah habis engineering, awak nak sambung master. Okay, awak daripada engineering, awak boleh lantik saya jadi supervisor juga. Tak ada masalah. Even awak ambil chemistry pun, nanti awak nak sambung master dengan degree, awak nak buat energy dan awak nak memilih saya sebagai supervisor pun tak ada masalah kalau awak berminat dengan topik inilah. Okay. So what is the concept in capacitor actually? So dalam capacitor, both conducting plate, which is conducting plate ni selalunya stainless steel ataupun copper, okay, copper plate ataupun aluminium, okay, consist of neutral atom. Selalunya dalam satu, kan kita pegang satu meter, setiap material kan dia neutral, betul? Awak pegang dia tak ada charge kan sebab dia neutral. Jadi dia is a neutral, mana dia mempunyai same amount of positive and negative charge. Contoh kalau kita tengok sini plate ni, ni plate number 1, this plate number 2. So plate 1 ada 3 positive charge,
plate 2 ada 3 pun terpecah. So dia menunjukkan bahawa ini adalah neutral plate. So dua-dua petri. Jadi apabila battery is connected, when battery is connected, each conducting plate become negative and positive plate respectively. Maksudnya bila kita connectkan dia dengan battery, so sini adalah positif, sini negatif. Jadi charge tadi ni, positif ni tadi dia akan keluar, dia akan pergi ke negative side. Dan charge yang daripada negatif ni tadi ni dia akan pergi ke positive side. Maknanya kat sini dia akan jadi, so jadi bahagian sini jadi negatif, sini bagi positif. So itulah yang berlaku. Macam mana bila dia buat macam ni, bila berlakunya konsep macam ini, apa yang berlaku akan ada when battery is disconnected. Maknanya bila kita dah putuskan, kita dah tutup plug kita, dah disconnect dengan battery ataupun plug dekat rumah, the charge remain on the plate. Maknanya charge akan remain dekat plate ni sebab ada electric field ni. So dekat sini akan wujud je, the electric field exists between the plate. So akan wujudlah electric field, okay, between the plate, which indicate the existence of potential difference between the plate. So sebab itulah wujud bateri. Contohnya kenapa bateri kita beli kat kedai 1.5 volt? Sebab 1.5 volt, satu plate dah jadi positif, satu plate dah jadi negatif. Oh, faham tak? Dan sebab itulah dia ada electric potential yang mana 1.5 volt. Bila, jadi itulah yang energy now stored in the charge and ready to use. So itu yang berlaku dalam kapasitor ataupun bateri lah. Kalau nak senang kita tengok pada bateri lah yang jual-jual kat kedai tu. So if both plate are connected to conductor, the current will flow through the conductor until the charge on the plate are fully neutral. Jadi apa yang berlaku bila nampak yang ni, nampak gambar dia. Bila dia kita connectkan dengan lampu, dia tadi daripada keadaan yang neutral, yang dia orang kata apa, each plate ada positive and negative, dia akan kembali kepada keadaan neutral. Bila keadaan neutral, apa yang berlaku? Potential tadi tu daripada tinggi dia akan menurun. Maknanya sampailah there's electric field sama dengan zero. Ini yang berlaku. Ini yang berlaku bila bateri kat rumah, kat handphone awak kosong. Sebab apa? Sebab kedudukan charge ni dah kembali kepada normal. Sebab tu bila kita handphone kita dah mati, dah kong, okay, apa yang berlaku? Kita charge. Sebab apa? Kenapa kita nak charge bateri? Sebab kita nak jadi macam ni lah. Nak wujudkan dari electric field supaya dia boleh store energy dan kita boleh pakai. Bila kita guna handphone, tengok Instagram, buat TikTok, kan? Jadi ini yang berlaku. So lama-lama bateri, lepas tu bateri akan reduce. So proses ni berulang kali. So itu yang berlaku konsep dalam kapasitor. Right? So itu asas lah, secara introduction je lah. Now we are moving to the first subtopic, which is the parallel plate capacitor. So this is the learning outcome for the topic chapter 70.1. So capacitor of a capacitor. Capacitance of a capacitor. So the principal electric property of a capacitor is its ability to store an electric charge. Maknanya dalam konsep ni dia keupayaannya, the ability untuk dia simpan tenaga, to store an electric charge lah. Okay. So the capacitance, kita denote dia sebagai C, of a capacitor is defined is a ratio of the magnitude of the charge Q on the either conductor plate to the magnitude of the potential difference between the conductor. So diberi sebagai C equal to Q divided by V. Tapi untuk mengelakkan awak kita salah dalam tersilap menulis formula, sebab kadang-kadang mungkin awak tersilap, awak nak buat yang ni V kat atas dulu ke, Q kat bawah dulu ke, kan, mana-mana satu. Jadi saya lebih suka buat Q equal to CV. Nampak? Bila kita ingat Q equal to CV. Jadi kalau kita nak define what is C, kita boleh terus tukar dia punya formula. C equal to Q divided by V. Saya lebih gemar membuat, menghafal atau mengingat satu equation tu secara lurus macam ni lah. Okay? Tak nak ada per bahagi-bahagi. Sebab kadang-kadang kita tersilap nak bahagi dengan berapa, kan, mana formula dia. Jadi kat situlah. So the unit untuk kapasiti kita panggil sebagai farad lah. Sebab tu kalau awak tengok dekat kapasiti dia tulis satu farad ke, satu mikrofarad, satu nanofarad. So basically dia sangat kecil lah, mikrofarad and nanofarad. And inilah typically kapasiti is in mikrofarad ataupun picofarad. So inilah kapasiti. Jadi bila dia dipecahkan, dia dibahagikan kepada thickness of, inilah kita katakan thickness of T. Okay, dia ada satu bahagian positif dan ada bahagian negatif. Jadi bila ada satu positif negatif, akan wujudnya electric potential difference, yang mana kita dah belajar dekat chapter electrostatic yang lepas lah. So the capacitance of a device depends on the geometric arrangement of the conductor and the medium used between the plate. Jadi dia bergantung juga kepada medium ni. Sebab ini medium of the plate. So for a parallel plate capacitor whose plate are separate by air. Bermaksud kita ada dua, katalah awak ada dua plate. Okay, awak ada dua plate stainless steel. Awak jarakkan dia, katalah jarak dia sebanyak 1 milimeter. So maknanya tengah-tengah ni apa? Tengah-tengah ni adalah
air lah, betul. Air. Udara. Okay, air. Jadi untuk satu, untuk plate yang parallel plate. Parallel plate ni bermaksud dia mempunyai dimension yang sama, area yang sama. Okay. So bermaksud bila dia, bila untuk satu parallel plate ni yang dia separate by air, kita punya capacitance kita boleh denote dia sebagai epsilon naught C equal to epsilon naught A divided by D. Yang mana epsilon naught ni dipanggil sebagai permittivity of a free space is given by 8.85 × 10⁻¹² farad per meter. Jadi awak ingat, capacitance is equal to epsilon naught A divided by D. Q equal to CV. Jadi C equal to Q divided by V. Jadi kita boleh tulis is equal to epsilon naught A divided by D equal to Q divided by V. Alright. Ini untuk satu, apa nama, untuk plate, untuk satu plate, bukan untuk satu plate, untuk kapasitor yang tengah-tengah dia, okay, yang dia separate by a distance of D, yang mana tengah-tengah ni adalah udara. Boleh faham eh? And now, apabila kita masukkan dengan satu dielectric material, okay, basically dielectric material ni, kita macam sekarang ni, kita banyak pakai polymer electrolyte. Awak pernah dengar polymer electrolyte tu? Korang pernah dengar tak what is a polymer electrolyte? What, ataupun kita panggil electrolyte. Electrolyte pernah dengar? Electrolyte. Pernah. Okay, electrolyte ni. Electrolyte ni bukan air kencing eh. Air kencing pun, air kencing pun, urine pun kita panggil electrolyte juga. Sebab apa? Sebab dalam air kencing, dia ada, ada magnesium kan? Ada ada potassium kan? Nampak? So, dia ada, ada charge. So, bermaksud dalam electrolyte ni, apabila ada dalam dalam satu solution tu, adanya, orang kata apa, orang kata apa, ada ada salt, ada contohnya, awak ambil garam, awak ambil garam kat rumah awak, awak campur dengan air, dia jadi apa? NaCl minus. So ini dipanggil sebagai electrolyte lah. So maknanya Na positif, Cl minus negatif, dia campur dengan air, so dia pecah. So yang inilah akan menjadi sebagai, inilah yang dipanggil sebagai electrolyte. Sodium chloride kan kat rumah, air apa, garam kat rumah, sodium chloride campur dengan air, dia dapat solution of sodium chloride. Yang mana awak boleh gunakan dia untuk jadi bateri juga. So jadi kalau kita tambahkan dengan polymer, contohnya kita campurkan dengan polyvinyl alcohol, for example. So dia akan jadi polymer electrolyte. Yang mana electrolyte ni akan ditrap, akan masuk dalam, dia akan duduk dalam polymer. So yang inilah, bila duduk dalam ni dia akan jadi konduktif. Bila jadi konduktif, itu yang digunakan di dalam dielectric materials. So itu sebenarnya yang saya cerita ni advance lah kepada awak sebenarnya. Untuk awak ini, kalau awak nak belajar, nak tahu benda ni, dalam degree nanti awak akan pergi. And kalau nak pergi lagi details, awak boleh buat master dengan PhD lah dalam bidang material ni. Tapi ini sebagai orang kata apa, the sharing session lah. Okay. So a dielectric is an insulating material. Dia dipanggil sebagai insulating material lah. So that when sandwich between the conductive plate of a capacitor can increase the capacitance. Basically, then sebab apa dia insulating material? Sebab dia punya conductivity is quite low. Okay, quite low bermaksud about 10 to power, dia punya conductivity is about 10 to the power of minus, minus, maybe minus 6. Okay, boleh pergi kepada 10 to the power of minus 10. Maksudnya contoh 1 kali 10 kuasa, negatif 6, siemen per centimeter. Ini unit untuk conductivity lah. Alright, so bila kita nampak dia sangat rendah, negatif 6 ni, maknanya dia punya conductivity rendah. So dia panggil sebagai insulating materials. Alright, so dia digunakan untuk kita tingkatkan dia punya keupayaan untuk dia simpan tenaga. Okay, so dielectric include rubber, plastic or wax paper lah. So the capacitance is multiplied by the factor K, which is the dielectric constant, where the dielectric completely filled in the region. Jadi kalau dalam konsep ini, kita tadi kita ada plate kan. Kalau kita balik ke sebelah ni, okay, plate ni kita isi dengan, okay, kita isi dengan, ini udara, betul. Now dekat udara ni, kita buang, kita isi dengan dielectric material. Okay, kita isi dengan dielectric material. So E, okay, epsilon, dielectric material. Yang mana kita sandwichkan dia. Ini plate tadi, ini plate. Kita sandwichkan dengan dielectric material. Dan dielectric material ni mempunyai value of dielectric constant. Kita panggil sebagai dielectric constant lah. Ini dielectric constant yang kita guna sebagai K. Jadi untuk mengira what is the capacitance of the material sekarang ni, of the capacitor sekarang, C equal to epsilon naught A divided by D. Okay, awak darabkan dengan dielectric constant dia. Okay, bermaksud kalau kita patah balik kepada konsep belakang, bermaksud dielectric constant
untuk udara adalah sebanyak adalah sama dengan 1. Dielectric constant untuk udara adalah sama dengan 1. So that's why lah, kalau kita masukkan dekat sini, K sama dengan 1. Okay, so dia akan jadi C equal to epsilon naught A divided by D. So ini adalah dielectric constant untuk materials yang mana di tengah-tengah dia diisi oleh air gap. Right? Apabila kita mempunyai dielectric material yang kita sandwichkan dekat between these two plate, kita kena kalikan dengan dia punya value of dielectric materials. So that's why lah dapatlah epsilon naught A divided by D. Yang mana kalau kita tulis kat sini, yang ini kita boleh jadikan dia is equal to C naught. Yang mana C naught ni adalah capacitance yang kita dapat dekat sini. Sama lah. Right? Tapi awak tak payah fikir jauh sangat lah. Awak fikir yang ini je. Pada saya awak ingat ni je. Okay, ini je. Yang ni kalau tak ingat pun tak apa. Yang penting kita faham. Alright. Sekarang ni boleh follow. Okay ke? Okay, now. Okay. So, ini adalah contoh-contoh dielectric constant lah. So, sebab tadi saya kata dielectric constant vacuum, dielectric constant air sama dengan satu lah. So, jadi ni berbeza. Kalau dielectric constant tinggi adalah air. Air dielectric constant adalah 80. Jadi, kalau awak nak buat kapasitor awak rendam. Kenapa kalau kita tengok dalam kan korang buat sekolah kat sekolah ada eksperimen celupkan celupkan plate di dalam air dan lampu tu boleh menyala, betul tak? Sebab apa? Sebab dielectric constant of water tu tinggi. Jadi sebab itulah boleh, jadi water tu akan bertindak sebagai boleh kata juga electrolyte lah. Dia boleh pecah kepada H plus dengan OH minus. Okay? Dan menyebabkan bila ada berlakunya pemindahan charge, maksudnya itulah yang menyebabkan lampu dekat yang lampu tersebut boleh terus menyala. Ha, itu eksperimen yang awak buat kat sekolah lah. Okay. So, kat sini. So, capacitance with dielectric. Jadi, dalam kita cerita tadi, kita dalam capacitance kita ada dua plate, betul. Kita ada positive plate, kita ada negative plate. Apabila ada dua plate, positive dengan negative plate, apa yang berlaku, dia akan wujud electric field. Yang mana electric field akan bergerak daripada positive ke negative, betul. Electric field. Apabila kita masukkan material, ini adalah dielectric constant. Dielectric constant pula, dielectric material. Dalam dielectric material, okay, ni dielectric material, dia ada positif, negatif, positif, negatif, positif, negatif. Okay, dia ada charge dia. Okay, jadi bila kita masukkan dia dekat dalam ni, dekat sini. What if bila kita bawa masuk material ni ke dalam ini, dalam electric field, apa yang berlaku? Bermaksud kat sini, tadi kalau kita tengok, okay, ini adalah dielectric, Allah. Ini adalah dielectric material kita. Okay, positif, negatif, positif, negatif, positif, negatif, positif, negatif, positif. Jadi bila kita masuk ke dalam dielectric yang ni, yang ini, dia akan apa? Ni ada electric field, betul? Electric field. Kat sini positif, betul tak? Positive plate ni, negatif-negatif plate kan? Kita tengok balik yang ni. Okay, kita bawa masuk dia kat tengah-tengah ni. Kita bawa yang ini pergi ke dalam ni. Okay, kita bawa masuk ke dalam ni. Alright. Jadi apa yang berlaku? Polarization akan berlaku. Polarization maksudnya apa? Positive charge ion ni, positive ion ni yang ini akan duduk dekat dengan negatif lah. Jadi kat sini, positive ni dia akan tersusun, dia akan pindah duduk kat sini. Negatif ni akan pindah duduk dekat sini. Faham? Jadi dia akan sampai satu bentuk, dia akan jadi positif, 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 negatif, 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 negatif. Dalam material ni, dalam electric material ni. Yang ni, yang seperti yang ni awak nampak. Okay? Sebab itulah apa yang berlaku di dalam material tersebut. Nampak ni, dia jadi positif, negatif, positif, negatif, positif, negatif. Maknanya dia dah berlaku polarization. Bila berlaku polarization dalam ni, akan menyebabkan dalam ini sendiri akan ada induced. Okay. Electric field yang terinduce. Yang mana electric field terinduce tu dia tolak ke kanan. Sebab positif pergi ke kanan, betul? Alright. Jadi kalau kita nak kira. So kalau kita baca ayat ni, polarization occur when there is a separation between the center of gravity of its negative charge and its positive charge. In a capacitor, the dielectric become polarized because it is in an electric field that exists between the plate. Okay. Jadi bila dekat sini, kita nak dapatkan the effective E field. Okay, electric field yang efektif. Bermaksud nak yang efektif bermaksud yang hasil kat sini, yang dihasilkan oleh luar, which is E naught, tolaklah dengan yang dalam kan. Dapatlah E efektif. Boleh faham tak? Sebab dalam ni kecil je electric E induce dia. Sebab dia melawan arus. Tapi kat luar ni besar. So, jadi E efektif
yang besar tolak yang dalam. Boleh faham ke? Kat sini? Kat sini cakap ni okey ke? Alright. Jadi, disebabkan itu, kita boleh calculate. Why is the dielectric material of this dielectric constant of this dielectric materials? Okay. Jadi, kalau kita nak kira what is the dielectric constant, kita tengok sebagai K, is equal to E naught bagi dengan E effective. Maknanya E yang keluar dekat atas ni, bahagikan dengan E induced dalam ni. Dapatlah dielectric constant of the materials. Alright. So, itulah dia. So, jadi ini adalah common commercial capacitor lah. Right. Dalam dunia ni ada beberapa jenis capacitor lah. So, kita ada air capacitor yang mana tengah-tengah ni, they use air as the insulator. Okay. Selain daripada tu, dia ada oil or liquid dielectric capacitor yang mana dekat tengah-tengah tadi tu, tengah-tengah dielectric material tu dia ganti dengan minyak ataupun liquid. Selalunya dalam, awak pernah tengok tak bateri kereta? Bateri kereta kan dia pakai air bateri, betul? So, there is a liquid electrolyte. So, kadang-kadang ada certain capacitor dia guna liquid electrolyte tersebut dekat tengah-tengah plate dia. Macam konsep air bateri dekat kereta lah. Kemudian ada yang pakai mica capacitor yang mana dia gunakan aluminium foil ataupun plastik lah. Okay. Kemudian ada juga guna ceramic. Ceramic ni kuat bagus lah sebab dia hard, dia keras, dia kuat. Jadi, so dia guna ceramic material lah. Okay. Ada juga guna paper capacitor. Paper capacitor ni maknanya ada kertas. Okay. Ataupun selalunya kita pakai polyester lah. Polyester film. And the most and nowadays punya application, they are using electrolyte capacitor. So this is my research field lah. Yang mana saya punya bidang penyelidikan saya. Yang saya buat lah. Inilah saya punya master. Saya tak ada master. Saya ada PhD. Maknanya sebab saya convert kan. So this is what is what I'm doing lah during my postgraduate study. And even nowadays I still love, and this is my kata apa best friend lah. Yang harap macam tu lah. So kalau inilah, maknanya ini future. Sebab itulah kalau awak tengok Elon Musk, dia sibuk dia buat kapasitor-kapasitor kan. Sebab apa? Dia buat kapasitor, buat bateri. So, bateri is based on this one jugalah. So, saya dengan Elon Musk ni boleh berkawan. Tapi, cuma jarak memisahkan kami. Apakan daya. Okay. Tentulah. Alright. So, habis kita punya cerita kat situ, kita masuk kepada konsep energi yang disimpan di dalam kapasitor. The energy stored in the capacitor must be equal to the work done to charge it. Bermaksud, dia samalah. Maknanya berapa tenaga yang dia, apa yang disimpan tu mesti sama dengan tenaga kerja yang dilakukan. Jadi the amount of work to move a small amount of charge through a potential different V is equal to W equal to V multiplied by Q. Apa maksud dia? Sama macam ni. Okay. Kita ada plate kat sini. Okay. Plate sama dengan apa kita buat? Final saya dapat. Okay. V. Okay. Macam kita dah belajar sebelum ni. Work sama dengan Q multiplied by the change in V, betul? Dekat dalam chapter 16, work sama dengan Q multiplied by the change in V. Bermaksud adanya potential different, adanya, maknanya bila ada berlakunya potential different, akan berlakunya orang kata apa? Work. Mana samaan Q V final tolak V initial, betul yang kita belajar dekat chapter 16. Tapi dalam konsep ni apa berlaku? Dalam konsep yang chapter 16, potential kita yang berbeza. Sebab apa? Sebab kedudukan charge. Kedudukan charge yang katakan ini charge negatif kan? Ini dia punya reference charge. Charge. Okay, jadi kedudukan charge ini yang bergerak. Bergerak. Jadi bila charge yang bergerak ini menyebabkan adanya perbezaan potential. Okay, perbezaan V. So that's why lah. Untuk work dikira W equal to Q the charge in V. Sebab apa? Sebab charge kita hanya satu saja Q. Tetapi kenapa dalam konsep ini, dalam konsep kapasitor, okay, dalam konsep kapasitor, kita punya thickness adalah sama. Thickness dia sama. Maknanya plate ni tidak bergerak. Dan yang bergerak adalah bilangan charge. Maknanya yang plate kat sini tu positif, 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 positif. Negatif, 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 negatif. Maknanya bilangan charge yang akan bertambah, betul? Dan bilangan charge juga lah yang akan berkurang. So potential dekat sini akan fix. So that's why lah dia jadi equation work sama dengan V multiplied by the change in Q. Boleh faham tak? So sebab itulah dia sama je konsep dia dengan kita belajar chapter 16. So dekat sini work sama dengan Q V multiplied by the change in Q. Jadi
work yang dilakukan adalah dia bergantung kepada perubahan charge lah. Jadi kalau kita tengok work sama dengan integration of V to DQ, V DQ. Jadi daripada nilai kosong charge tadi, mana plate tadi kan kosong betul. Bila kita dah ada lama-lama, dia akan ada charge. Maknanya Q ni makin bertambah kan. Ni Q1, Q2, Q3, Q4, Q5, Q6. Jadi, so daripada kosong sehinggalah Q. Jadi bila kita integrate, kita akan bawa sebabkan V, Q, okay, sebabkan Q equal to CV. Jadi V is equal to Q divided by C. Sebab itulah kita boleh gantikan dia dalam equation yang ini. Dapatlah integration of Q divided by C terhadap DQ. Jadi kita akan dapat, bawa lah. Jadi kalau kita integrate Q, 0, Q per C, DQ. Jadi kita bawa dia 1 per C ni keluar. Betul, 1 per C, integratekan Q, DQ. Betul. Jadi Q, DQ dia akan jadi apa? Dia akan dapat 1 per C, Q kuasa 2 per 2. Betul. Jadi ini Q, ini kosong. So that's why lah, dia akan dapat 1 Q per 2 divided by dapat 1 per 2C multiply by Q kuasa 2. Betul. Dan Q pula daripada Q besar sehingga ke kosong. Q besar ni maksud dia apa? Q besar ni maknanya total Q. Jumlah Q, jumlah charge yang ada dalam dalam kapasitor tersebut. Mungkin kalau contohnya dalam kapasitor dalam kapasitor tu dia ada 100 Q. So Q besar ni bersamaan dengan 100 yang paling maksimum. Q kecil ni bersamaan dengan bilangan satu charge. Q kecil merujuk kepada satu charge. Q besar merujuk kepada total charge yang besar, yang jumlah dia. So that's why lah, bila kita substitute dia dapatlah Q squared divided by 2C. Jadi energy, the amount of energy yang disimpan dalam kapasitor is equal to Q squared divided by 2C. Alright? Since Q equal to CV and U equal to Q squared divided by 2C, kita boleh substitute, kita dapat CV squared kan divided by 2C. So kita dapat C squared V squared divided by 2C, kita boleh potong. So dia boleh jadi CV squared divided by 2. Ataupun kita boleh buat disebabkan Q equal to CV, Allah. Okay. Sebabkan Q equal to CV and orang kata apa? Kalau kita substitutkan V pula, V sama dengan Q divided by tak nak, kita nak jadikan C pula. C sama dengan Q divided by V. Jadi kita masukkan dalam equation tadi, U tadi, U sama Q squared divided by C. So dapat Q squared divided by 2Q multiply by V. So kita boleh potong, kita akan dapat half multiply by Q V. Right? So dekat sini pada saya adalah, awak jangan ingat banyak-banyak. Awak ingat satu je. Kalau saya selalu ingat half CV squared. Saya selalu ingat U equal to half CV squared. Bila kita dah tahu half CV squared, kalau lah saya tak ada C, saya ada Q, saya boleh ubah dia punya equation. Right? Pada saya, saya nak awak hafal salah satu je. Tak payah hafal tiga-tiga. Jadi kalau macam saya ingat U equal to half CV squared. Jadi kita boleh manipulate, kita boleh bermain dengan equation. Alright? Boleh eh? Now, let's see an example lah. So a certain parallel plate capacitor consists of two plates, which each with an area of 250 cm². Area sama dengan 250 cm². Separate by a distance. Distance is equal to 0.5 cm. Okay. Kemudian dia kata air gap. Bila air gap bermaksud apa? Dari electric constant kita sama dengan 1. Okay. Kita boleh tak macam tu lah, senang. So if the capacitor is connected across a V equal to 450 volt, mana potential lah V, find the capacitance. Dia suruh kita cari capacitance. So capacitance kalau epsilon not A K divided by D. Saya lebih suka pakai macam ni. Maknanya kita dah tahu bila ada air gap, K kita dah sama dengan 1 kan. So kita boleh guna, kita akan masuk 8.84 kali 10 kuasa negatif 12 multiply by berapa? Sekarang ni ini adalah dalam epsilon ni dalam meter square. So kita kena ubah ini dalam meter square. So 250 kali 10 kuasa negatif 4. Okay, ni meter square. Ini adalah 0.5 kali 10 kuasa negatif 2. Jadi kita boleh dapat area adalah 250 kali 10 kuasa negatif 4. Darabkan dengan 1. Bahagikan dengan 0.5 kali 10 kuasa negatif 2. Cuba kira, tolong kira dapat apa? Dapat ni potong.
akan dapat negatif 2. Ini point 5 dapat 5 adalah 5 sebab 1 dekat 5 500 seberapa apa? 500 darab cuba dah 500 darab 884 kali 10 kuasa negatif 12 ni sebab apa? Okay ke? Berapa ya? Cuba kira sekejap. -4.42 × 10⁻¹⁷. Okay, unit dia adalah dalam farad. Nampak? Kecil kan unit dia? Ubat tu, ubat nan, ubat pico kan? Alright. And now the charge on it, dia suruh cari charge on it ialah Q lah. Jadi kalau kita nak kira Q macam mana? Q equal to CV. Oh, kita dah ada V. Jadi kita boleh buat Q equal to C pula kita dah ada kat atas. 4.42 × 10⁻¹⁷ darabkan dengan 450 dapat apa? Betul tak? Tolong kira. Takut salah nanti. 1.99 × 10⁻¹⁸. Okay, unit dia adalah dalam coulombs eh. Q dalam coulombs. Right? And the value of E. Dia terus cari E. E between the plate. Kita balik kepada konsep yang kita belajar dekat apa? Dekat chapter apa nama kita panggil? Chapter 16. Jadi V bersamaan E multiplied by D. Jadi E sama dengan V divided by D. Dapatlah V adalah sama dengan 450 bahagikan dengan thickness. 0.5 kali 10 kuasa negatif 2. Dapat apa? 0.4 jadi 9 kali 10 kuasa 4 kan? Volt per meter. Alright? Okay ni? Okay. Alright. Okay. So ini alright. Oh, ada lagi soalan. Okay, example kedua. So, a parallel plate capacitor has a capacitance. Dia dah bagi C is equal to 600 picofarad. Okay. Tapi kalau lebih senang, awak terus tukar kepada value dia. Okay, times 10 power minus nano picon 12. Okay. So, with a charge of charge Q, is equal to 0.52 × 10⁻⁶ capacitance. Coulomb. The plate D is equal to 0.42 × 10⁻³ meter apart by separate by a metal foil. Maaf, nah ini adalah dia punya dielectric material. The constant adalah sama dengan 2.0. Dia suruh kita check voltage between the plate. Macam mana kita nak check voltage? So kita dah ada apa? Kita ada C, kita ada Q, kita ada D, kita ada K. Jadi apa kita boleh buat? Kita gunakan equation constant Q equal to C V. Jadi kita nak check V is equal to Q divided by C. Oh, kita dah ada Q dah. 600 kali 10 kuasa negatif 12 bahagikan dengan C. C, oh salah, terbalik. Okay, balik. Q kita ada. Q adalah 0.52 kali 10 kuasa negatif 6 bahagikan dengan 600 kali 10 kuasa negatif 12. So dapat apa? Cuba kira. Berapa ya? Okey ke? 8.67 Okey. Okey, unit. Oh. Okey, betul lah. Dah tak ada kali 10 kan. Okey, okay, volt. Unit volt. Now, dia suruh cari what is the electric field between the plate. So, E is equal to V divided by D. Jadi, V kita adalah sama dengan yang atas kita dapat. Okey. Kita dapat V dah. V sama dengan 866.67
bahagikan dengan D adalah 0.42 kali 10 kuasa negatif 3. So, dapat apa? Two point zero six times ten to the power of six. Okay, unit adalah volt per meter. Alright. And lastly, the area of each plate. So area dia adalah sama apa? Q kita tahu C equal to epsilon naught A K divided by B. So okay, daripada equation ni lah kita boleh cari area, betul. So area sama dengan C D divided by epsilon naught K. So C kita dah ada 600 kali 10 kuasa negatif 12. Bahagikan dengan D adalah 0.42 kali 10 kuasa negatif 3. Bahagikan dengan 8.85 kali 10 kuasa negatif 12. Multiply by K adalah sama dengan 2. So dapat apa? Inilah value dia. Apa? Zero point zero one four bermaksud 1.4 × 10⁻². Meter squared. Alright. Okay, dan nombor 3. Okay, example kita call dia apa? Kapasitas dia bagi 100 micro. Alright, tukar terus. Oh, minus 6. Okay. The parallel area. Area sama dengan 0.18 meter squared. Dan the constant K is equal to 7.0. Calculate the separation of the plate. Dia suruh kita cari separation of the plate. Macam mana kita nak kira? Korang okey ke dengar ke? Okey tak? Okey. Ke delay? Alright, okey. So, kita guna equation apa? Kita guna equation epsilon equal, C equal to epsilon naught A di, K divided by D. Jadi, kita nak kira apa? Kita nak kira D lah. D sama dengan epsilon naught A K divided by C. Dapatlah 8.85 kali 10 kuasa negatif 12. Darabkan dengan area ialah 0.18. Darabkan dengan K sama dengan 7.0 bahagikan dengan C. 100 times 10 power minus 6. So dapat apa? Cuba kira. Berapa? 1.12 × 10⁻⁷. Okay, unit dia adalah meter lah. Right. Sangat, nampak tak dia punya kedudukan dia sangat-sangat kecil. Okay, distance dia sangat kecil. Okay, and now, determine the strength of the electric field. So, dia cek E lah. If a 12 volt potential difference is applied across the sample. So, E equal to dV divided by D. So V adalah sama dengan 12. D kita dah dapat 1.12 kali 10 kuasa negatif 7. So dapat apa? D kali 10 kuasa 7 mesti dapat 10 kuasa 8 lah kan? Volt per meter. So dapat apa? Satu point kosong tujuh. Okay. Kali 10 kuasa 8. Alright. Simple kan? So this is how we relate. Okay, kita cuba nak relate equation-equation ni. Dia simple ni. Jadi pada saya yang ni tak ada masalah lah. Bila awak dalam exam. Pada saya. Okay. Allah ada lagi exercise. Oh. Exercise pula. Okay, tak apa. Tak payah buat exercise. Kita terus buat soalan. A certain parallel plate capacitor has plate area of 15.7. So area sama dengan 13.7 cm squared.
that are separated by a distance. D is equal to 1.55 centimeter. If a material with a dielectric constant, K is equal to 2.0, exists between the plate and the potential difference is equal to 2.5 volt, is applied across them, how much charge will the plate hold? Berapa banyak Q? Berapa, how much charge lah, berapa banyak Q yang dia ada. Jadi kita nak guna apa? Q equal to CV. Kita ada C tak kat sini? Tak ada C, betul. Tapi kita ada A, kita ada D, kita ada K kan? Jadi kita boleh guna. So kita cari C dulu. C sama dengan epsilon not A K divided by D. Jadi sama dengan 8.85 kali 10 kuasa negatif 12. Darabkan dengan area dulu. 13.7 kali 10 kuasa negatif 4. Sebab apa? Sebab ini dalam cm. Okay. And darabkan dengan dielectric constant sama dengan 2.0. Bahagikan dengan 1.55 kali 10 kuasa negatif 2. Sebab apa? Sebab sini dekat adalah sentimeter. So dapat apa? C. One point five six times ten to the power of negative twelve. Betul. Minus 12. Ah, betul lah, minus 12. Okay, so dapat unit dia lah farad. Now kita masukkan balik Q equal to CV. Jadi C kita dah kira kat atas is 1.56 × 10⁻¹². Darabkan dengan V adalah 2.5. So dapat apa? ten to the power of minus twelve. Okay, Q adalah C, coulombs. Okay, alright, sini. Now, how much energy will store? Berapa banyak energy yang kita boleh akan store? So kita kena pakai apa? U is equal to half CV squared. Ah, saya suka pakai ni, half CV squared. So kita dapatlah half multiplied by C, kita dapat 1.56 kali 10 kuasa negatif 12. Darabkan dengan V. V kita adalah 2.5. So dapat apa? Kuasa 2 sini. Ha, dapat apa? Four point eight eight times ten to the power of negative twelve. Okay, unit dia adalah dalam joule sebab power kan, energy, right? So 4.88 × 10⁻¹². Alright, okay, so sama, nampak lebih kurang sama sebab saya pun tadi pakai half CV squared, jadi kita pakai half QV, so almost the same lah, main sama je, okay? Right, so this one habis. Okay, habis kepada yang pertama. Yang pertama tadi tu kita senang je, awak ingat Q equal to CV. C equal to epsilon naught A K divided by D. Untuk udara, K sama dengan 1 lah. Kan? Lagi, U equal to half CV squared. Ada lagi equation yang penting. Tak ada kan? Ini je. So, E effective sama dengan E naught di minus dengan E induced. Dan K juga sama dengan E naught bagi dengan E induced. Ha, ni. Ini je. Right, so this is the summary lah. Now kita masuk kepada 17.2. This is about the charging and discharge a capacitor. Now, selalu kita cerita macam sama jugalah power bank. Power bank kita, kita charge, kita discharge kan. Maknanya kita charge, kita masuk, kita connectkan dengan plug. Kita discharge dia, maknanya kita kita sambungkan wire daripada power bank kepada handphone kita. So discharge. So the capacitor consists of two parallel plate. Okay, dah ada dua parallel plate kat sini. Yang mana mempunyai area A. Initially, the plate are neutral. Bila dia kata neutral, maknanya kedua-dua plate ni tidak ada charge. Dia bukan tidak ada charge. Charge dia seimbang. Bilangan positive charge kata ada 100, negative charge pun ada 100. So, the capacitor is charged by connecting it to a battery. Bila kita connectkan dia kepada battery kat sini, dia akan charge. The charge is pulled off one plate and transformed to another plate and the potential difference between the plate slowly increase. Bermaksud, kalau lah sini dia connect kepada negatif, bermaksud kat sini, positive charge tadi tu, yang neutral tadi tu, katalah ada kat sini ada 100 positive charge dan 100 negative charge.
So 100, kat sini pun ada 100 positive charge, 100 negative charge. So 100 positive charge ni akan keluar pergi sini masuk ke plate sebelah. Yang 100 negative charge ni akan keluar pergi sini pergi masuk ke plate yang ke sebelah ni. Plate nombor 2 ni lah. Ni kata plate 1 ni plate nombor 2. Jadilah sehingga lah sini semua positive charge, ni semua negative charge. Right? So itu yang menyebabkan potential difference between the plate slowly increase. Okay? When charging, the capacitor work is done by the battery. So the work done is convert as potential energy, electric energy is stored in the capacitor. Right? The capacitor discharge when connected to a resistor ataupun kita connectlah kepada any external device. Right? So the charge flows from capacitor to the resistor and the potential difference between the plate slowly reduce until all the stored charge neutralized. Jadi kat sini adalah keadaan yang pertama. Yang mana dia semua positif, sini semua negatif. Jadi bila kita connectkan dengan external device lah ataupun resistor, dia akan jadi neutral balik. Dia akan balik kepada keadaan asal. So inilah keadaan discharge capacitor. Jadi dalam eksperimen, kita buat eksperimen eh. Yang ni awak akan buat juga. Eksperimen ni yang awak akan buat juga di makmal nantilah. Okay. So connect when dalam satu eksperimen kita ada circuit macam ni lah. Okay, kita ada circuit. Yang mana kalau kita tengok sini, kita ada ini adalah bateri. Okay, ini adalah bateri. Ini adalah kapasitor kita. Ini adalah perintang. Okay, resistor. When voltage is placed across the terminal of an uncharged capacitor, maknanya kapasitor ni sama dengan purpose adalah sama dengan kosong, tak charge lagi. So the charge flow in the circuit. Maknanya kat sini positive charge akan bergerak, negative charge akan bergerak kan, negative electron akan bergerak. Okay. Sebabkan kat sini yang pertama ni dia connect kat sini. Dia connect dengan kapasitor. Jadi apa yang berlaku? One plate receive a positive charge, sini plate akan receive positive charge, one plate akan receive dengan negative charge. So as the plate become charged, the voltage is produced across that oppose the external applied voltage. Bermaksud akan ada potential energy. Betul? Dan ada potential juga difference. So when these two voltage have the same magnitude, the current stop and the capacitor is said to be charged. Bermaksud apabila these two voltage have the same magnitude, maknanya apabila kapasitor ni mempunyai voltage yang sama, katalah 12 volt, yang supply ni pun 12 volt, dia mempunyai voltage yang sama, so dia katakan sebagai dia dah stop lah. Sebab itulah kalau kita tengok dekat handphone kita yang bateri kita charge 100%, sebab apa? Dia dah sampai 100% apabila voltage dekat handphone kita sama dah dengan voltage dekat yang dia supply tu. Alright, itu yang maksud dia, when two voltage have the same magnitude, current dah stop. Bila current stop, bermaksud current stop ni maksud current flow, elektron yang bergerak, elektron dah berhenti untuk bergerak. Yang mana dia dah berhenti bergerak, dia dah cukup lah untuk dia simpan kat sini. Okay, yang mana dia dah dikatakan sebagai dia dah charge. Jadi apa yang berlaku when the switch is closed, apabila kita connectkan, maknanya kita sambungkan wire ni kepada yang satu. Jadi maknanya kita consider, sekarang ni kita melihat kepada situasi yang ini je lah. Situasi ini je. Jangan tengok situasi, kita tengok situasi A. Jangan tengok situasi yang kat belakang ni, B ni, tak mau. Tengok situasi A dulu. Jadi when the switch is closed at starting time, T equal to 0. Bermaksud dia akan start dengan 0. Kemudian the charge Q yang sama dengan 0. Sebab apa? Macam bateri kita lah, handphone kita. Awak punya bateri betul-betul dah kong, betul? Dah kong, apa yang berlaku? Maknanya dalam tu tak ada charge lah. Kosong. Charge awak sama dengan kosong. Dan pada tu pula awak baru cucuk handphone awak kepada plug. So itu dikirakan kepada T equal to 0 permulaan. Okay. Then the battery begin to charge up the capacitor and the charge on the plate gradually increase to the equilibrium value of Q equal to CV. Jadi bila kita mula charge, okay, dia akan naik dan dia akan slowly saturate. Kalau awak tak percaya, awak charge bateri awak mula daripada kosong, awak cuba masukkan kat plug, laju tak ada naik. Dia akan laju naik kan, daripada kosong kepada kata 15%. Kemudian dia akan naik dalam kosong kepada 15%, contohnya dalam masa orang kata apa, dalam masa 5 minit. Tetapi daripada 90% nak pergi kepada 100%, bateri awak mungkin ambil masa lebih kurang 15 minit. Awak perhati tak? Cuba awak check dekat handphone awak. Awak tak percaya, awak buatlah eksperimen. Sebab apa? Sebab dia punya sistem, konsep orang kata apa, charging dia macam ni. Okay. Sama handphone ataupun kapasitor lebih kurang lah sebenarnya. Saya nak senang, sebab sebenarnya saya nak cerita kat awak, saya nak explain kat awak mudah. Saya nak bayangkan kat awak sebagai handphone. Okay. Tapi benda tu, konsep tu sebenarnya kapasitor.
right? So ini yang kita nak, ini yang di observe, right? So sehinggalah dia mencapai tahap maksimum, which is Q ni bermaksud 100% lah. Okay, maknanya kalau kat handphone awak tu, dia charge, dia tulis 100%. Jadi bila tip penggunaan bateri dalam handphone ataupun power bank ataupun mana-mana alat electronic device, jangan biarkan bateri awak mati ataupun kong sehingga 0%. Bila bateri awak dah tinggal 30%, okay, terus charge. Jangan biarkan dia kosong. Selalu kadang-kadang kita tunggu dia dah kosong kan. Kita tunggu dia dah ada 15% ke 10%. Dah merah tu, baru kita nak charge. Tak mau. Better bateri handphone, okay, ataupun device 30%, terus. Awak terus je charge. Jangan tunggu. Sebab nanti awak akan rosakkan, dia orang kata apa, bateri tu akan rosak. Sebab contoh kita lah. Awak, contohnya awak sendiri. Kalau awak terlalu-lalu penat, okay, awak sangat-sangat penat, awak dah tak larat dah, pasal awak tidur. Then awak bangun balik, awak rasa awak ada energi tak? Energi awak tak sama dengan kalau lah awak ada, awak dah bekerja penat, lepas tu tak penat dalam macam awak, awak tak ada lah penat sangat-sangat. Macam dah penat je, awak tidur, dan awak bangun balik. Bermaksud energi dia berbeza kan? Bermaksud kalau awak tunggu sehingga badan awak sendiri pun dah penat sangat, awak tidur dan awak bangun balik untuk bekerja, dia akan merosakkan sistem badan kita sendiri juga. So, samalah juga dengan device. So, alat apa nama kata, bateri sendiri pun macam tu jugalah. So, tips penjagaan device lah, electronic device. Awak tak nak bagi handphone cepat, apa, kong, bateri, tak nak bagi kita punya power bank sangat cepat rosak, laptop pun cepat rosak. Itu kaedah dia lah. Okay, itu tips lah saya bagi kat awak. Sama jugalah kalau nanti awak beli kereta Tesla, akan ada apa kata, jangan tunggu kereta Tesla tu bateri dia kong, baru awak nak charge. Awak kena tunggu dah ada bateri tu dah sampai 30%, pergi terus charge. Okay, apa yang berlaku kepada overcharge? Overcharge pun sebenarnya kalau ikutkan, dia tidak ada isu pun overcharge. Sebab bila overcharge, bila awak biarkan handphone awak overcharge, sebenarnya macam kita tengok tadi. Okay, when these two voltage have the same magnitude, the current stop and the capacitor is said to be charged. Bermaksud tak ada apa-apa yang berlaku. Bermaksud bila kita overcharge pun, dia tidak akan ada isu. Sebab apa? Sebab tidak ada current yang berlaku, yang bergerak, yang mengalir. Jadi dia tidak akan effect kepada awak punya komputer ataupun laptop lah. Right? Tetapi kadang-kadang sebenarnya dia ada impact yang lain. Okay, dia ada impact yang lain. Yang mana sebab nanti kalau dalam sistem bateri lah, saya cerita sikit dalam sistem bateri, bila kita dah, kalau kita dah macam ni lah kan, kita dah, yang ni lah, kita rujuk kepada yang ni, sistem kapasitor ni. Bila terlalu banyak, lama sangat charge, dia akan wujud satu layer kat sini. Okay, layer yang banyak sini. Layer ni yang membuat kita panggil sebagai dendrite layer lah. Okay. Layer ni yang akan membuatkan kebanyakan handphone kita, lepas banyak kali kita cycle, maknanya kita banyak charge, dia akan menyebabkan performa bateri kita rendah. Walaupun kita overcharge. So, dia akan membentuk benda ni lah. Layer ni yang kita tak nak. Dan even sekarang pun dalam research pun, dalam saintis tengah kejar. Macam mana kita nak buang, kita nak elakkan wujudnya benda ni. Inilah kajian yang kita buat lah. Even saya sendiri pun mencari macam mana saya nak solvekan problem ni. Kalau saya boleh solve problem ni, mesti Elon Musk panggil saya buat jadi collaborator. Macam tu lah. So, ini tapi pada saya adalah bukan, dia tidak ada isu. Kalau Elia dekat Ariba kata, layer tu disebabkan battery bolt ke? Bukan, tak. Dia bukan battery bolt. Battery bolt tu disebabkan kita punya ada reaction dalam tu. Contohnya, dia ada interaction dengan oksigen. Okay? Sebab dalam, contohnya kenapa bateri kita tu kembung? Sebab kalau contoh kita panggil, awak tengok kepada bateri handphone kan, kadang-kadang bila dah lama sangat charge, dia kembung. Sebab apa dia kembung? Ada terhasilnya oksigen dalam tu. Bila dah ada oksigen, ada sebab dekat dalam bateri, sebenarnya dalam kapasitor pun, kita bukan letak plate stainless steel saja, kita letak carbon. Okay, carbon tu contohnya awak boleh ambil carbon daripada, yang awak tahu tak, pakai carbon copy bila awak buat dekat sekolah dulu, nak buku cek ke ataupun buku risik ada carbon copy kan. Carbon itu yang akan kita letakkan dengan dielectric material. Tetapi ada juga carbon yang dihasilkan digabungkan dengan oksigen, dia panggil sebagai, kalau dalam orang kata apa, dalam bateri kita pakai LiPo4. Ini sebagai elektrod dia. Lithium phosphate, LiPo4, saya tengok apa nama panjang dia. Jadi LiPo4, oksigen ada. Jadi bila dia campur dengan lithium, dia akan membentuk LiO.
LiO2. Ini yang menyebabkan bateri tu kembung. Oh, cerita pasal kimia pula kita ini. Campur kimia dengan fizik. Alright? Sebenarnya seronok. Kalau kita belajar banyak, kalau kita, apa kata, bila kita macam ni lah, macam lagi banyak kita cari kan, macam kita study, macam buat master, buat PhD, kita mencari, kita mengkaji deeper. Jadi kita tahu bateri kembung disebabkan LiO2. Jadi apakah solution yang kita boleh buat? Macam mana kita nak selesaikan masalah tersebut? So kita carilah material yang lain yang boleh menggantikan ni, yang mana tidak tidak ada wujudnya oksigen. Jadi bila tak wujudnya oksigen, bateri tak kembung lah. Sebab tu kalau kita tengok, even bateri sekarang pun dia dah kurang kan. Dah kurang dah berlakunya bateri tu berlaku kembung kan. Sebab apa? Sebab material yang dia pakai tu. Jadi yang kata apa, kalau kita tengok kapasitor dia tak ada lah. Kapasitor sebab dia pakai carbon je. So dia tidak ada, kata apa, tidak ada isu dari segi kembung. Selalunya yang kembung ni berlaku dalam bateri. Bateri yang menggunakan lithium bateri sendiri. Lithium metal. Jadi pada saya, dia berlaku sebab kita punya, kita menggunakan dia lebih banyak kitaran. Bermaksud awak dah charge lebih daripada 10,000 kali. Sebab bateri ni dah ada cycle life. Macam kita lah, kita pun boleh hidup kalau ikut umur Nabi pun 63 tahun kan. So dia ada cycle life dia. So bateri pun ada cycle life dia. So kalau kita terpakai lebih, itu yang menyebabkan bateri terkembung. Jadi untuk penjagaan bateri yang baik, pada saya satu je, jangan biar bateri tu dah, orang kata apa, dah rendah awak charge. Pastikan contoh, sebab tu kena ada power bank kan. Kita ada power bank, so kita charge dengan power bank. Itulah tips dia. Tapi kalau overcharge, macam contohnya awak tidur malam kan, awak charge laptop ataupun komputer ataupun handphone, tak ada apa, tak ada masalah. Sebab kita tengok balik kepada ayat ni, dia akan tidak, current akan stop. Betul. Betul, tak ada apa-apa. Okay. Jadi daripada kita balik, sambung balik kat sini, okay, daripada konsep ini, apa yang berlaku bila dia naik kan, dia dah naik, then dia akan macam ni, dia akan dia akan jadi kata apa, dia naik secara exponential. So this type of graph exponential, kita denote dia dalam satu equation yang mana the charge capacitor very weak time is given by the equation of Q kecil ni adalah merujuk kepada bilangan charge. Maknanya dekat sini ke, dekat sini ke, dekat sini ke, dekat sini. Okay, ataupun dekat sini. Dan Q besarnya adalah total charge. Okay, total charge multiply by 1 minus dengan E to the power of negative T divided by RC. Bermaksud dekat sini, kalau kita nak kira berapa bilangan charge dekat time, katakan ini 10 saat. Kita nak kira. So kalau kita ada graf, kita boleh tarik kan. Kita tarik 10 saat. Okay. Then kita boleh tahu. So ini adalah Q kita. Betul tak? Tapi kalau kita tak ada graf macam ni, kita nak buat macam mana? Kita gunakan formula ni. Q bersamaan Q besar multiply by 1 minus E multiply by to the power of negative T divided by RC. So T ni adalah time yang kat sini, katalah 10 saat. R ni adalah resistor yang kita letak secara parallel. Parallel. Sebab dalam satu circuit akan ada resistance, akan ada internal resistance. Okay, akan ada internal resistance. And C adalah capacitance dia. Berapa dia punya keupayaan kapasitor. Daripada situ kita boleh tahu berapa banyak charge yang kita dah store. Jadi formula ini jugalah yang digunakan dalam apps handphone-handphone kita untuk kira bateri itu dah berapa peratus, dah 100% ke, kita charge dah 80% ke, nampak? Jadi sebab itu fizik is very important. Okay, kalau kita tengok sini, fizik is very important because of what? Because we can deduce an easier people life. Okay, by present in a simple way. Nak tahu bateri kita berapa, ada 80%. Nak tahu berapa bilangan charge, awak buka lah dekat handphone awak. Handphone awak ada berapa dia punya kapasitor full. Dia ada tulis retail dekat handphone tu. Kita boleh tahu berapa bilangan kita punya charge. Macam tu lah. Right? So itu tadi kita cerita berkaitan dengan charging. What about the discharge? So discharge ni berlaku apabila kita connect tadi. Tapi kita pula pergi kepada konsep bahagian B ni tadi. Okay, yang bahagian B ni mana yang tadi kan dah charge kan? Dah charge, kita connect, kita disconnectkan dengan bateri. Bila kita disconnect dengan bateri, kita sambungkan dengan external device. Maknanya ataupun resistor lah. So daripada sini, dia akan cuba kembali kepada normal, betul? Dia akan balik kepada neutral sebab dia dah discharge. So a charge capacitor is discharged by reducing the external voltage. When this occurs, charge flows off the plate,
producing a current and decreasing the voltage across the plate until the external voltage and the plate voltage are equal. Jadi macam ni lah. Okay. Jadi at the starting time, okay, apabila, contohnya bila handphone awak lah, ada 100% kan, awak cabut. Maknanya dia dekat 100%, betul? Kemudian, at starting time, T equal to 0. The charge Q equal to Q. Besar pun. Maksud ini, tak total charge paling banyak. Paling is maximum. The charge is a maximum in your handphone, in your battery or in your capacitor. Okay. When the switch is closed, bila kita tutup switch, okay, the charge will start to flow through the resistor lah. Maknanya dia dah start berdikari sendirilah. Maknanya charge capacitor tu bertindak dengan diri dia sendiri. Maknanya dia akan cuba, maknanya elektron tadi yang kita dah susun kat sini, dia akan bergerak, kan? Dia akan bergerak sampailah dia menjadi neutral. So until reduce, it become a Q equal to zero. Sampailah turun, sampailah kosong. Jadi, bila kita perhatikan dia, dia menurun secara exponential. Kalau awak tak percaya, awak try tengok handphone awak. Kalau awak ada charge 100, awak tengok dia turun kepada 90% berapa lama. Dan cuba bila handphone awak tu dalam keadaan 30%, dia nak jadikan pada 0% tu berapa lama. Dia akan ambil masa lama. Okay? Kalau awak tak percaya, awak buat eksperimen. Tapi awak janganlah masa awak tengah tengok tu, awak main game. Ataupun awak guna awak guna dia. Sebab kalau kita guna, kita tak tahu berapa banyak performance yang kita apply. Kalau kita nak buat research, maknanya awak tinggalkan telefon dekat situ. Kalau orang nak buat eksperimen lah. So, while the charge, the capacitor decreasing exponentially. So, dia bagi sebagai equation Q equal to Q besar E darab dengan negative T to the power RC. Jadi kat sini, kita nak kira berapa katalah kat sini. 15 second. Berapa nilai Q dia? So kat sini lah, kita gunalah equation ni. Right, kita nak kira berapa nilai charge dalam tu. Daripada sini lah. Kalau kita ada graf, kita bolehlah buat kan. Tapi kalau tak ada, kita gunakan equation ni. So, daripada sini juga, kita boleh kira time constant. Time constant is given by R multiplied by C. Apa itu time constant? Time constant is represent the time required. Masa yang diperlukan for the charge to increase from zero to 63% of its maximum. Bermaksud dia adalah masa yang diperlukan untuk kita, untuk apa nama, untuk satu kapasiti kita ni charge kepada 63%. Maknanya contohnya handphone awak, handphone awak sekarang ni betul-betul kosong. Dan awak plug in, awak cucuk handphone awak kepada plug. Kemudian dekat bateri kan, dekat bateri apa, dekat handphone awak tu dia naik kan 10%. Betul. Dan lepas tu sampailah dia tulis 63%. 63% ni lah masa yang diperlukan daripada 0% dia naik kepada 63% ni. Masa yang diperlukan, yang digunakan untuk the charge daripada 0 ke 63 ni, kita panggil, kita denote sebagai tau, time constant, yang mana is given by R multiplied by C. Boleh follow eh? So jadi R multiplied by C. Jadi kalau kita ada dalam satu perintah ni, kita tahu what is the capacitance of the capacitor. Kita tahu what is the punya resistor. Kita boleh kira berapa masa yang diperlukan untuk dia full charge 63%. Jadi kalau kita, jadi kat situlah, contohnya bila researcher kan, kita nak macam kita nak buat, contohnya kita panggil Samsung lah, Samsung nak buat bateri. Okay, Samsung buat bateri, dia tahu berapa capacitor of capacitor tersebut. Kemudian what is the resistor dia. Jadi dia boleh tahu, dia boleh kira berapa masa yang diperlukan untuk dia charge the bateri daripada 0 sehingga 63%. Sama juga orang ambil dengan Apple kot. Dengan Apple. Jadi dia nak buat fast charging. Dia nak buat fast charging macam mana? Dengan kaedah macam ni lah. R multiplied by C. So dia boleh kira nak dapatkan 63% mesti ambil, kata nak dapatkan 10 minit. 10 minit dah boleh charge. Dah boleh charge handphone daripada 0 kepada 63 saat. Dari kepada 63%. Jadi kita kena kira lah berapa kapasiti kita nak letak. Berapa banyak resistor yang kita kena apply. Jadi kalau kita letak benda tu, kita boleh estimate. Aku nak charge, kita nak charge 10 bateri kapasiti dalam masa 10 minit. So kita perlukan kapasiti dengan value sekian, resistor value sekian. Macam itulah. Alright. Jadi itulah konsep dia lah. Itu secara asas dia lah, secara generalnya untuk kita kira dia. Okay. Jadi kalau kat sini, kita balik kepada konsep charging tadi, disebabkan charging is equal to Q is equal to Q capital Q multiplied by 1 minus E to the power of negative T to the power divided by RC. Jadi disebabkan, okay, kalau kita tengok sini, saya akan tulis kat sini, Q is equal to Q besar
multiply by 1 minus E negative T to the power RC. Disebabkan T sekarang ni bersamaan dengan tau, okay, bersamaan dengan RC. Kita nak kira pada keadaan dia sama dengan 63%. Okay, bersamaan pada keadaan 0.63Q. Bermaksudnya 63% lah kan? Nak 0.63Q ni sama dengan 63% daripada full charge. Dia akan sama dengan Q multiply by 1 minus E to the power of negative tau divided by RC. Betul. Jadi Q kita boleh eliminate. Kita akan dapat 0.63 divided by dia Q tak payah eliminate lagi. Sama dengan Q then 1 minus E to the power of negative tau equal to RC. RC divided by RC. So RC divided by RC boleh dapat jadi 1. So dia akan dapat Q multiply by 1 divided by exponential of negative 1. So dia boleh dapat Q multiply by 1 minus 1 divided by exponential. So is equal to 0.63 Q. Jadi kalau tak percaya, kita boleh potong eliminate. Kalau kita calculate 1 divided by exponential, kita akan dapat 0.63. Okay, so this is how lah kita apply dia. Right, so sama jugalah dengan konsep discharge. Bila konsep discharge, dia kita kena faham. Tau ni adalah masa yang diperlukan untuk sesuatu kapasitor charge sebanyak 63% ataupun berkurang sebanyak 63%. Bermaksud kalau berkurang sebanyak 63%, dekat sini 63%. Jadi bermaksud kalau kita nak kira bila dia discharge pada tau, dia adalah pada keadaan baki remaining 37% of total charge. So untuk constant discharge, the time constant represent the time required for a charge to decrease from a maximum to 37% of its maximum. Okay, bermaksud dia berkurang sebanyak, ataupun kita boleh explain dia berkurang sebanyak 63%. Jadi in a circuit with a large time constant, the capacitor charge or discharge very slow. Okay, so the capacitor charge discharge very quickly, the time constant is small. Okay, inilah ini kita tengoklah kepada kalau kita tengok sini, kalaulah dia bateri kita ni, kalaulah awak punya handphone kan, bateri dia cepat sangat discharge. Sebab apa? Sebab mungkin value of capacitor awak dah sangat-sangat rendah. Sebab ni dah tak ada charge dah kat situ. Dan RL system pun sangat-sangat rendah. Itulah punca dia. Itu menyebabkan masa dia discharge sangat-sangat pendek. Okay? Boleh faham eh? Ini tak payah. Okay, kita tengok example. So, example ni, a resistor of 500 kΩ, maksud kita ada R sama dengan 500 kΩ. Kita terus tukarlah kΩ ni kepada kali 10 kuasa 3Ω. Connect in series with a capacitor of 15 times 10 power minus 6 farad. Has charge of Q. Q besar sama dengan 50 kali 10 kuasa negatif 6 coulombs. Right. What is the charging time? Dia terus kita check charging time constant. Bermaksud T lah kan, tau. So tau sama dengan R multiply by C. Dapatlah 500 times 10 power 3 multiply by 15 times 10 power negatif 6. So dapat apa? 15, 30, 60, 75. Bermaksud 7.5 kali 10 kuasa ini 3, 4, 5. 5, okay. 7.5 lah kan. 7.5 second. Betul tak? Am I right? Betul? Kan? 7.5. Right? Betul ni. So, calculate the charge induced on a capacitor at time is equal to 10 second. Dia suruh kita kira what is the charge induced, berapakah bilangan charge yang disimpan. Okay, apabila time equal to 0. Maksud kalau kat sini, okay, Q divided by T ni, dia nak tengok kat sini. Apabila T ni sama dengan 10 saat, kita nak kena guna equation mana? Kita kena guna equation Q is equal to Q besar multiply by 1 minus exponential T divided by R. Jadi kita dapat Q adalah 50 kali 10 kuasa negatif 6 daratkan dengan 1 tolak exponential
T sekarang ni adalah negatif 10 saat. Negatif 10 bagi ingat RC. RC ni kita dah kira lah kat sini. Terus dia pakai 7.5. So dapat apa? Cuba kira. Mak ni pakai exponential. Sas kita nak kira. Okay ke? Okay. Sebab apa yang? Eh? 3.68 times 10 to the power of negative 5. Okay, unit dia adalah dalam unit coulombs. Alright. Okay. Ah, simple saja. Alright. Okay. Oh, next. Ada soalan lagi. So, the time constant, dia dah bagi. Time constant is tau. Is 4.0 second. Find the time to charge. Dia kira, untuk kita cakap, berapa banyak masa yang kita perlu gunakan untuk charge kapasiti tu 90% of its maximum. Maksud tu kita nak cari Q is equal to 0.9 capital Q. Betul tak? Sebab dia tu kita cari kat sini. Kat sini ada Q lawan T. Dia naik macam ni kan? Ini adalah maximum. Kalau dia adalah Q, yang ni. 0.9Q. Dia suruh kita cari what is the T ni. Berapa banyak masa yang kat sini. Betul tak? Dia, supaya sebab sehingga dia mencapai maksimum. Jadi kita kena guna equation apa? Q is equal to Q multiplied by 1 minus exponential negative T divided by RC. Jadi kita dapat 0.9Q is equal to Q 1 minus exponential negative T divided by 4. So Q boleh eliminate. Kita dapat 1 exponential negative T divided by 4. Ni awak kena guna matematik sikit lah. Kata 1 minus 0.9. So akan dapat 0.1. Betul. So exponential negative T to the power of T divided by 4 is equal to 0.1. Jadi negatif T per 4 bermaksud apa? Bermaksud kalau cara mudah dia. Okay. Okay. Cara mudah. Kena ln. Ln exponential negative T divided by 4 is equal to ln 0.1. Jadi ln E akan bawa pergi, yang ni akan bawa pergi ke depan ni, guna matematik sikit eh. So akan dapat negatif T to the divided by 4 is equal to ln 0.1. Sebab dah bawa ke depan, kita akan bagi bawah ln E. Ln exponential sama dengan apa? Ln exponential akan sama dengan 1. Betul tak? So dia akan jadi sama dengan 1. So akan dapat ln 0.1. Jadi T is equal to negative ln 0.1 multiplied by 4. Sudah dapat apa? Cuba kira. Nine point two one second. Alright. Boleh ya. Kalau kita tengok logik eh. Saya ajar awak tengok logik. Dia dah bagi time constant 4 second. Dia dah dapat 9.21. Bermaksud logik tak? Sebab logik lah. Awak dapat value awak time lagi besar daripada sini. Sebab ni time constant lah pada 63%. Sekarang ni awak 90%. Betul? Jadi jawapan awak ni diterimalah logik. Okay, tu nak kira logik ke tak logik. Okay. Okay. Okay, habis macam tu. So, tadi tu apa benda yang penting? Penting pasal inilah dua equation saja. Q is equal to Q multiplied by 1 minus exponential negative T divided by RC. Ini untuk charging. Charge. Discharge. Q equal to Q multiplied by exponential negative T divided by RC. Betul? So ini adalah dia punya. Tak tengok balik. Salah pula. Okay. Tu betul lah. Okay. So ini discharge. Dan tau is equal to RC. Nah, ini je. Ini summary dia. Okay. Ada soalan setakat ni? Tak ada. Boleh kita teruskan sikit lagi? Okay kan? Okay. Sikit lagi. Lagi berapa belas je. Boleh ni. Alright. Okay. Next. Kita masuk kepada chapter 17.3. So this is the learning outcome lah. So dalam learning outcome, dalam ni chapter 13, dalam ni okay, kita belajar berkata ini kita nak tengok kepada
series and parallel. Awak belajar sebelum ni series circuit dengan parallel circuit, tetapi awak guna konsep apa? Awak guna konsep perintang resistor. But now we are looking for a capacitor, okay? Di mana kapasitor pula kita letak dia secara series ataupun parallel. Jadi kalau lah consider two capacitor are arranged in series as in figure. Okay, ada dua kapasitor, kita letak dia secara series kat sini. Jadi when a battery is connected, bila kita ada battery connect to a circuit, electron are transferred from the left to the plate of C1, okay, and to the right plate of the C2. Bermaksud macam ni. Sini positif, ini kan positif, negatif, dicampur kan. Negatif, positif, negatif, positif. Betul? Yang ni pula positif, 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 negatif, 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 negatif. Sebab dia neutral kan. Okay. Ni sama juga dia neutral. Pada mula-mula dia neutral. Kemudian bila kita connect, apa yang berlaku, negatif ni akan pergi kat sini. Jadi apa yang berlaku kat sini, negatif positif plate ni akan pergi pindah keluar, dia pergi duduk kat sebelah sini. Negatif yang negatif charge kat sini tadi ni, dia akan duduk, dia akan pergi dekat sebelah sini. Yang sini pula, sebab sini dia jadi negatif plate, negatif plate, okay, negatif. Yang ini negatif charge ni pula akan pergi ke sebelah sini. Dan positif ni akan duduk dekat sini. Ah, jadi sampai satu tahap, okey. Jap. Apa dia? Sekejap lagi lah. Okay. Anak buah saya pula. Okay. Tak apa. So jadi apa yang berlaku dekat sini, dia akan jadi, semua akan jadi positif, negatif. Sini positif, negatif. So inilah yang berlaku apabila kita letak dia secara parallel. Ya, secara parallel, secara series. Jadi ini akan jadi kapasitor pertama, kedua, ini akan jadi kapasitor yang pertama. So kalau kita percaya, as this negative charge accumulate on the right plate on C2 and equivalent amount of negative charge is removed from the left plate to C2, leaving it with an excess positive charge. All the right charge, all right plate again gain charge on negative Q and all the left plate have charge of positive Q. Ini yang kita cerita tadi. So dalam proses ni, an equivalent capacitor can be found that perform the same function as the series combination. And the sum of the voltage in each capacitor is equal to the battery voltage. Jadi, kalau dalam konsep kita belajar, awak belajar jugalah dalam konsep perintang kan. Dalam satu liter series, okay, dalam satu liter series, voltage, okay, this is V1, this is V2. Jumlah voltage kat sini, this is V supply lah, katakan V total. Okay, V total. Jumlah V total kat sini adalah sama dengan V1 campur dengan V2. Okay, ingat. Jumlah voltage dekat sini yang dihasilkan sini mestilah sama dengan V1 campur V2. Sebab apa? Sebab apabila V1 dengan V2, hasil campur V1 dengan V2 sama dengan V supply, tidak ada current yang mengalir. Faham tak? Sebab itulah itu yang kita cerita balik tadi kepada konsep bateri yang bila dah sampai 100%. Bila 100% maknanya bilangan charge dekat sini, bilangan voltage dekat handphone awak dengan bilangan voltage dekat yang supply sama. Alright? So the sum of voltage is equal to V1 plus V2. Jadi apabila berlaku konsep ini, kita balik kepada dalam konsep litar series, okay? Dalam konsep litar series, current yang mengalir, bilangan current yang mengalir, elektron, kata ini elektron, elektron yang mengalir, okay? Bilangan current yang mengalir adalah sama. Bermaksud current dekat dalam kapasitor pertama dan current yang mengalir dalam kapasitor kedua adalah sama. Dalam litar series, current mengalir adalah sama. Voltage adalah hasil campur daripada kapasitor satu dan kapasitor kedua. Kita balik, kalau kita balik kepada konsep kat sini, alright, kat sini kita baca balik, V total sama dengan V1 campur V2, okay, V total sama dengan V1 campur V2, and kita balik kepada Q bersamaan IT pula, Q bersamaan CV, okay, kena pada Q bersamaan CV. Jadi dari sini, dan kalau kat sini kita gantikan, kita gantikan V sama dengan Q divided by C. Betul tak? Jadi disebabkan Q sama divided by V sama dengan Q divided by C, so kita boleh dapat Q total divided by, oh tak nampak eh, Q total divided by V divided by C total, atau okay, equal to
Q pertama campur dengan C satu. Campur dengan, alamak, dia tak nampak. Awak nampak ke? Cepat satu sekali lah. Nampak macam cacah merubah pula. Okay. Q untuk total tadi sama dengan divide by C total sama dengan Q1 divide by C1 campur dengan Q2 divide by C2. Boleh nampak? Boleh faham kat sini? Kita balik kepada konsep yang sini. Okay. Ini merujuk kepada V1, ini merujuk kepada V2 dan ini merujuk kepada V total. Jadi kalau kita tengok kat sini, dia boleh dikombine. Kalau kedudukan series, kita combinekan dia menjadi C equivalent. Bila C equivalent, yang ini kita jadikan dia CQ total divide by C total dah akan jadi Q divide by C. Kita kata kat sini bahawa sebagai equivalent. C equal to Q1 divide by C1 campur Q2 divide by C2. Disebabkan ini adalah litar series. Litar series, elektron ataupun current yang mengalir adalah sama. Bermaksud current dalam I1 sama dengan current dalam I2. Bermaksud I1 sama dengan I2. Bila bilangan current yang sama, bermaksud Q1 akan sama dengan Q2. Sebab apa? Sebab apa sama dengan? Sebab Q bersamaan IT. Awak ingat tak equation ni? Q bersamaan charge sama dengan current multiplied by time. Kalaulah charge dekat sini Q ni sama, kalaulah current yang mengalir adalah sama, okay? Kalaulah kita tukar Q1 sama dengan I1 multiplied by T and Q2 sama dengan I2 multiplied by T. Kalaulah I1 dengan I2 adalah sama, bermaksud Q1 dengan Q2 pun adalah sama. Jadi dia akan jadi Q divided by C1 campur dengan Q divided by C2. That is equal to Q divided by C. Yang mana kalau Q equivalent pula dalam satu litar series, bilangan charge dia tetap sama. Betul? So adalah Q divided by C equivalent. Jadi kita boleh eliminate Q. Dia akan dapat 1 divided by C equivalent equal to 1 divided by C1 campur 1 divided by C2. Itulah menyebabkan wujudnya equation ini. Jadi the equivalent capacitor of a series combination is always less than the integral capacitor in the combination. Jadi wujudlah ini equation dia. Boleh faham eh? Right, itu dalam series system. What about a parallel system? When the capacitor are first connected in the circuit, electron are transferred from the left plate through the battery. Itu sama-sama juga macam ni. Okay. Kat sini adalah C1, ini adalah C2. Jadi kat sini mula-mula dia neutral kan? Positif, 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 negatif, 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 neutral. Okay, positif, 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 negatif, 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 negatif. Jadi sama juga. Positif, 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 negatif, negatif, negatif. Positif, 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 negatif, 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 negatif. Jadi bila kita sambungkan dengan plug dengan power supply, jadi negatif charge ini akan pindah. Akan pindah, dia bawa keluar dan akan pergi ke belah sini. Positif charge ini pula akan pindah pergi ke sini. Sama juga yang ini pula dia akan pindah. Negatif charge ini dia akan pindah. Dia tak boleh lalu kat sini. Dia kena lalu kat bawah. Ha, dia pergi sini, lalu kat bawah. Dan yang ini positif pula dia akan pergi daripada sini. Pergilah ke sini. Okay. Alright. So jadi sampailah. Satu masa semua kat sini akan jadi positif, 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 negatif, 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 positif, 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 positif. So ini positif plate, ini negatif plate. Positif plate, negatif plate. Alright. Ha. Jadi kat situ lah. Jadi inilah berlakunya. Sampailah kedua-dua ni dia charge. Jadi dalam konsep ini pula, apa yang berlaku? Voltage. Voltage, this is V1 eh. V1, this is V2. Kita belajar konsep series dengan parallel. Awak belajar kat sekolah. Okay. Dalam konsep parallel, V1 adalah sama dengan V1 sama dengan V2 sama dengan V total. Betul tak? V total kat sini. Jadi V battery adalah sama dengan V1 sama dengan V2 sama dengan V V battery sama dengan V1 campur dengan V2. Jadi disebabkan V total sama dengan V1 sama dengan V2. Betul tak? And Q total. Q total adalah bilangan charge. Bermakna bilangan charge ialah elektron. Bilangan elektron yang mengalir. Current tak sama. Kalau kita belajar, awak belajar ingat kat sini. Ini adalah, katalah ini adalah I1. Sini adalah I2. Sini adalah I3. Jadi I1 sama dengan I2 campur I3. Betul tak awak belajar dulu? Jadi disebabkan kat sini I1 adalah sama dengan current yang dihasilkan daripada daripada supply. Jadi disebabkan I total is equal to I1 campur I2 dan disebabkan Q bersamaan IT. Okay. Alright. Jadi kita boleh tulis I total sama dengan Q total is equal to Q1 campur Q2. Boleh faham kat sini?
Dan disebabkan Q bersamaan CV, alright, Q bersamaan CV, kita boleh tulis Q, Q kita boleh tulis CV untuk T is equal to CV untuk satu campur CV untuk kapasiti kedua. Disebabkan V adalah sama. V1 sama dengan V2 sama dengan V total. Kita boleh eliminate V. Jadi kita boleh dapat untuk satu series parallel capacitor yang kita combinekan, kita lukis dia sebagai C equivalent, dia akan dapat equal to C1 campur C2. Boleh faham? Kat sini. Jadi untuk memudahkan kat awak, awak tak payah pening kepala. Saya tahu pun awak dah hafal benda ni. Dalam series resistor, awak belajar dulu kat sekolah kan, resistor series, secara series, okay, series R1, R2, R3. So R total sama dengan R1 campur R2 campur R3, betul? Kalau dalam parallel pula, awak belajar dulu kat sekolah, sini, sini, R1, R2, R3. So R1 divided by R, total is equal to 1 divided by R1 campur 1 divided by R2 campur 1 divided by R3. Ini awak belajar kat sekolah dulu, secara siri dengan parallel. Untuk kapasitor, awak anggap dia terbalik. Okay, nampak? Nampak tak pattern dia terbalik? Trend dia terbalik. Awak hafal macam ni. Awak tak payah pening kepala. Okay, awak ingat macam ni. Dia terbalik. Okay? Jadi dalam series, dia akan pakai 1 per. 1 divided by. Kalau dalam parallel, dia pakai sum. Nampak? Dia terbalik dengan konsep yang kita pakai dalam resistor. Sebab awak dah faham dalam konsep resistor, jadi awak gunakan konsep kefahaman yang awak faham, awak just inversekan dia, awak terbalikkan dia. Okay? Untuk konsep kapasitor. Kenapa pentingnya si kita nak buat si equivalent ni? Sebab ada satu circuit. Okay? Even kalau awak belajar nanti awak pergi, katalah awak nak sambung instrumentasi, fizik dalam instrumentasi. Ataupun awak nak sambung electrical engineering, let's say. Awak nak sambung electrical engineering. So, litar dalam satu circuit, dia banyak. Dan satu sikit dia banyak. Kita kadang-kadang kita letak kapasitor kat sini lah, kapasitor kat sini, kat banyak-banyak tempat. Jadi untuk kita kira what the total, what the sum of, what the total kapasitor dalam kita punya device. Contoh saya nak tanya awak, berapakah jumlah kapasitor dalam handphone awak? Berapa jumlah kapasitor dalam awak punya MacBook, ada awak punya komputer, dalam awak punya laptop? So dia sebab kapasitor tu dia berletak pada kedudukan litar apa, pada dia sambungkan dengan series lah, dengan parallel lah kan. Jadi benda tu akan mempengaruhi performance of the device. Right? Jadi itu pentingnya kenapa kita nak tahu, sebab kita nak jadikan the C equivalent supaya kita boleh tahu what is the, is it the amount of potential yang kita nak bagi, voltage yang kita nak bagi tu mencukupi atau tidak untuk sesuatu device tu lah. Nah, itu dari segi application. Right? Itu yang kita nak nampak pada application. Jadi kita maknanya kenapa kita pakai C equivalent, sebab kita nak simplify. Kalau dalam bahasa mudah dia, dalam bahasa fizik dia, kita nak simplify. Nak simplify berapa total resultant capacitance dalam satu circuit ni. Okay. So kalau kita tengok tadi, kita ada satu circuit ni. Macam mana kita nak ubah? Kalau awak ada circuit yang banyak-banyak macam ni, macam mana nak jadikan C equivalent, dia ada step. Step yang pertama, kita ubah. Kita betulkan kedudukan daripada, apa nama? Kita betulkan yang parallel dulu. Kalau awak jumpa macam ni, awak jumpa, awak ubah yang parallel. Nampak? Parallel, jadikan dia sebagai satu. Kita anggap dia sebagai CA. Yang ni CB. Okay, nampak? Kemudian yang ini, kita jadikan dia sebagai CC. Yang ni jadi sebagai CD. Kemudian yang ni sebagai parallel, kita jadikan sebagai C equivalent. Sebab yang ni jadi series kan? Ini parallel, ini series, ini parallel. Dan dapatlah akhirnya sekali what is C equivalent. This is how we tackle macam mana kita nak simplifykan kita punya device. Okay. Ini. Tak apa, kita tengok example. Okay. Example. Soalan dia, 3 capacitor are connected in series. Okay. Kita lukis. 1, 2, 3. Calculate the equivalent capacitor if the capacitor of the capacitor are 2 micro. So katakan C1 equal to saya denote sini lah. Saya nak tulis, okay, is equal to 2 microfarad. C2 is equal to 8 microfarad. And C3 equal to 12 microfarad. Kita nak kira what is the equivalent circuit. Bermaksud kalau kita ubah dia menjadi satu equivalent circuit, bermaksud C equivalent. Betul. C equivalent kita dapat
kita semua ni sangat simple sebab dia series. So kalau dia series, kita guna apa? Disebabkan dia series, 1 divided by C equivalent is equal to 1 divided by C, 1 campur 1 divided by C, 2 campur 1 divided by C, 3. Jadi untuk memudahkan 1 divided by 2 times 10 to the power minus 6. Campur 1 divided by 8 times 10 to the power minus 6. Campur by 1 divided by 12 times 10 to the power minus 6. Right? So kalau kita nak buat apa? 8, 16, 24. So semua jadi 24 betul kat bawah. So kalau jadi 24, 12. So 12 campur 8, 16, 24. Campur 1 per 24 kali 10 kuasa 6. Betul? Betul tak saya punya perkiraan? Awak faham kan? Okay. So dia akan jadi apa? 12, 13, 14, 15, 16. Dapat M. Sekejap. Betul ke? 12, 13. Sekejap. Macam pelik je. 8, 16, 24. Okay, betul. Oh, sini 2. La ilaha illallah. Okay, saya tersilap. Sini 2. Sebab 12 kena bagi 24. Jadi dapat 12, 13, 14, 17. 17 per 24 kali 10 kuasa negatif 6. Adakah ini jawapan kita? Bukan. Sebab ini adalah 1 per C equivalent. Nampak? 1 per C ni ada 1 per C equivalent. Jadi nak dapatkan C equivalent is equal to 24 kali 10 kuasa negatif 6 bahagikan dengan 17. So dapat apa? Cuba kira. Dapatlah microfarad. Berapa microfarad? One point four one. Alright. Simple, right? Ini baru simple. Tapi dalam exam takkanlah kita nak bagi simple ni. Dalam exam silalah kita akan bagi awak sampai menangis. Kemudian, okay. Kemudian kita akan pergi tengok kepada okay, next. The circuit below shows an arrangement of capacitor consisting of capacitors C1, C2 and C3. Kita dah bagi. Calculate the equivalent capacitor. Macam mana kita nak buat equivalent capacitor ni? Jadi kalau kita nak buat equivalent capacitor, kita kena lukis lah. Okay. First of all, saya nak kena jawab, awak kena melukis. Bila kita jumpa konsep ini, the paling penting kena melukis. Jangan awak tak lukis. Okay. Awak tak lukis, awak takkan dapat selesaikan jawapannya. So first, kita ada macam ni. Ini adalah potential. Ini adalah voltage. Okay. Kita berdan, kita ada series. Okay, kemudian series. This is C. Okay. Okay, sini macam ni. So, kita anggap ni V. Ini C1, ini C2 dan ini adalah C3. Kita anggap macam tu. Oh, bukan anggap. Memang dah bagilah. Sekarang ni, apa yang berlaku? Kita nak buat yang mana? Kita nampak ni kan? Yang mana boleh gabung? Ini dulu boleh gabung. Sebab ini series. Betul. Jadi, kita lukis. Dia akan pergi ke sini. Okay, awak lukis. Lepas sini, V. Turun bawah. Satu, kapasitor, satu. So, ini sekarang dah jadi apa? Ini sekarang jadi CA. Sebab apa sini dah, kita dah bergabungkan dia, kita jadikan dia CA. Boleh faham tak? Ini CA dan ini adalah C3. Kemudian apa kita nampak? Kita nampak pula yang ini. Yang ini digabungkan menjadi C equivalent. Ini kalau kita lukis, kita akan dapat sini bawah. Inilah C equivalent. Right. Bila kita nak kira, okay, awak kena buat satu-satu. Awak jangan terus melompat. Kalau tidak, dah akan jadi masalah. So, kita kena kira apa? Kalau nak first, kita tengok kat sini. Kat sini apa yang kita ubah? Yang, okay, saya kata ini adalah yang pertama, kedua dengan ketiga. Okay, circuit pertama, circuit dua, circuit tiga. Dalam circuit pertama, kita tukar apa? Kita tukar C1 dan C2 tu kepada CA. Jadi apa yang berlaku, kita kira what is CA. CA secara series kan? Disebabkan dia secara series, dia akan dapat apa? 1 divided by CA is equal to 1 divided by C1 campur 1 divided by C2. Betul? Jadi dapatlah 1 per C1 apa? 4 microfarad campur dengan C2 adalah 12 microfarad. So dapat apa? 3 campur 1 per 12 kali 10 kuasa negatif 6. Dapatlah 4 per 12 kali 10 kuasa negatif 6. Jadi 1 per 4, 8, 12, 3. Tapi ini bukan jawapan dia. CA
kena bahagi kan, kena inverse kan dia. Sebab ini adalah 1 divided by CA. So kita akan dapat 3 microfarad ataupun 3 kali 10 kuasa. Kena buat 3 kali 10. Okay, 3 kali 10 kuasa 6, negatif 6 farad. Kebanyakan yang saya perhati bila lab exam you all lupa. Lupa nak tukar dia. Sebab ini dah satu per. Awak tu lupa, awak biarkan jawapan macam ni. Jadi tu jawapan salah tu. Sedangkan konsep awak faham. Okay. Pasti awak tak terlupa. Okay. Kemudian kat sini. Daripada CA ni kita dah ada. Kita ada C3. Kita nak pergi C equivalent. Kita buat apa? Dia adalah C parallel capacitor. Jadi apa nak kena buat? C equivalent is equal to CA campur dengan C3. So kita dapat 3 kali 10 kuasa negatif 6. Campurkan dengan 6 kali 10 kuasa negatif 6. Kita dapatlah 9 microfarad. Right? Simple? Okay. Now, find the potential difference. Dia suruh kita check potential difference across the C2. Bermaksud, sekarang ni, kalaulah secara experimental, awak nak ambil, awak punya multimeter, awak ambil multimeter, awak letak dekat sini. Ha, sini multimeter. Awak cucuk kat sini. Kita nak kira berapa voltage dekat C2. Jadi, untuk kita kira voltage ni, dia ada kaedah dia. Kaedah dia, dia patah balik. Kalau tadi kita nak kira ke C equivalent daripada kiri ke kanan, okay, dalam konsep nak kira voltage, kita kena pergi kanan ke kiri. Alright. Macam mana kita nak buat? Daripada situ, kita kena tengok sini. Dekat sini, kita ada C equivalent. Dekat sini, kita ada V total. Jadi, untuk memudahkan kita, dalam konsep kapasitor, ada 3 yang paling utama. Q is equal to CV. Jadi ada 3 parameter. Ada Q, ada C, ada V. Jadi untuk konsep yang memudahkan kita adalah cara dia adalah kita mesti ada, kita define ketiga-tiga komponen. Dekat C equivalent, since C equivalent dekat sini, kita dah ada. Kita dah ada 9 microfarad. Dan V dia pula adalah sama dengan 12 volt. Betul? Kita dah ada. Jadi kita nak kira what is the Q equivalent? What is the Q equivalent here? So Q equivalent equal to C equivalent multiply by V equivalent, betul? Ataupun V total. So C sama dengan 9 kali 10 kuasa negatif 6 multiply by voltage adalah sama dengan 12 volt. Bersamaan 12 darab 9, 9, 18, 9, 1, 0, 8 lah kan? Betul? Betul tak? 9, 18, 8, 9, 10, betul lah. Okay. Ini adalah 10 kali 10 kuasa negatif 6 coulombs. So dekat sini kita tahu dalam satu C equivalent kita ada sebanyak 9 microfarad. Dalam satu kapasitor iaitu 9 microfarad, yang mana dia punya potensi didekatkan dengan potential of 12 volt, dia mempunyai sebanyak 108 kali 10 kuasa negatif 6 coulombs. Okay. Then kat sini, bila kita patah balik kat sini, tengok kat C3 dengan C, dia ada apa? Dia pecahkan C3 dengan C2, dengan CA. Ini adalah parallel. Dalam satu parallel series, Q dia sama ke Q dia berbeza? Dalam konsep ni, Q dia adalah sama. Q dia adalah, ini litar parallel kan? Parallel yang sama apa? Voltage kan? Q dia sama tak? Q dia tak sama, betul? Jadi kalau kita nak kira, so dekat dalam konsep ini pula, kalau kita pergi patah ke sini, kita akan jumpa dalam C3, apa nama? Dekat sini, kita ada V total is equal to VA is equal to V3. Okay, kat sini. Sebab kat sini adalah V total. V total sama dengan V dekat sini. VA sama dengan V3. Betul tak? Sebab apa? Sebab sini adalah litar secara parallel. Dalam litar parallel, voltage adalah sama. Okay, sebab apa kalau kita tengok sini, ini dengan sini voltage dia sama. Dan ini voltage sini juga dengan voltage dekat keseluruhan ni adalah sama. 12 volt. Boleh faham? Jadi kalau kita tengok sini, sebabkan ini adalah C1 dengan C3 dah jadi CA. Jadi voltage dekat CA ni adalah sama. So that's why V total sama dengan VA sama dengan V3 sama dengan 12 volt. Jadi kita pula kira, kita dah ada CA tadi kan? Kita dah ada CA. Jadi what is the Q dekat A? QA bersamaan CA multiply by VA. Jadi CA adalah sama dengan 3 kali 10 kuasa negatif 6
multiply by VA. VA tadi adalah sama dengan 12 volt. Bersamaan 12 dapat 36 kali 10 kuasa negatif 6 coulombs. Boleh faham? Bermaksud dalam cerita ni, ada CA ni gabungan daripada C1 dan C2 ni mempunyai 36 microcoulomb of charge. Dan dah selesai kita tengok kat sebelah pula. Sebab C2 yang kita interest tadi, kita nak tengok kat C2. C2 tu dia berada dalam CA. Jadi kita tengok kat sini. Dia berada dalam litar series. Bila dia berada dalam litar series, bermaksud Q dia sama tak? Q dia akan sama. Q dia akan sama. Tetapi yang berbeza apa? Berbeza dia ada voltage. Jadi dekat dalam situ adalah Q1 akan sama dengan Q2. Yang mana dia akan sama dengan QA. Which is 36 kali 10 kuasa negatif 6 coulombs. Jadi kita nak kira what is the voltage dekat C2. Jadi V dekat 2 adalah sama dengan Q2 bagi dengan C2. Bersamaan 36 kali 10 kuasa negatif 6 coulombs bahagikan dengan C2 kita berapa? C2 adalah sama dengan 12 kali 10 kuasa negatif 6 farad. Betul? Mikrofarad. Jadi yang ni boleh borang. Okay? Unit. So kita akan dapat apa? Kita dapat 3 volt. Betul tak? So dapatlah 3 volt. Jadi kalau kita letak multimeter kita dekat C ni, kita dapat 3 volt. Kalau awak tak percaya, kita kira pula C1. What is the V dekat C1? C1 sama dengan Q1 divided by C1. Bersamaan Q1 adalah apa? 4 kali 10 kuasa negatif 6. Bagi dengan C1. C1 4 kali 10 kuasa negatif 6. Salah. Okay. Yang ini adalah 36. So 36. Dan 36 kali 10 kuasa negatif 6. So dapat apa? Dapat 8. Cuba awak tambah. 8 pula. Betul ke? 9, 8, 9, 9, 8 pula, 9, dapat 9, okay, 9, 9 volt. Jadi kalau kita tambahkan 9 volt dengan 3 volt, dapat tak 12 volt tadi? Maknanya dia sama tak dengan CA ni yang 12 volt, yang mana CA ni parallel dengan V total. Nampak tak konsep dia? Faham tak konsep dia? Clear? Ada soalan? Ada soalan? Okey ke korang ni? Banyak je. Alright. Okay, next. Ni tadi. Okay, kita pergi. Next, kita tengok. Last kali. So, the capacitor in the following figure are arranged in parallel and in series. The drop in voltage across the two terminal A and B is found to be 14 volt. Maknanya, kalau kita letak kat sini, ada voltage, ada potential kat sini, dia adalah sama dengan 14 volt. Okay. Calculate the equivalent capacitor. Macam mana kita nak calculate equivalent capacitor? Kita lukislah. Okay, daripada sini tadi. So first sini kita denote ni sebagai ini C4. Oh, dia dah bagi C4. Ini C5. Kemudian kita ada sini C3. Kemudian C2. Then ada C1. Kita connect. Okay, alright. Dan sini ada AB lah. Sini A, sini B. Dan kita nak buat yang mana dulu? Kita nak yang ini. Nampak kita ada ni. Ini boleh jadi combine kan? Ini boleh combine. Ini pun boleh combine. Nampak? Itu boleh combine. Ini pun boleh combine. Nampak? Series dengan yang ni. Jadi kalau kita lukis, dia akan jadi. Sini akan jadi. Okay. Sini CA lah. Kita denote dah CA. Okay. CA adalah gabungan, adalah series, combination of series of C4 dengan C5. Dia akan jadi sini, dia jadikan dia CB. CB ni adalah hasil daripada gabungan parallel of C3 dengan C2. Dan ni adalah C1. Okay, A ni B. Kemudian apa lagi kita nampak? Awak ingat awak tak boleh yang ni, kita tak boleh gabungkan semua tau. Sebab apa? Sebab dia dipisahkan, dia dipisahkan oleh, susah pula. Sebab dia dipisahkan oleh wire. Okay. Dia dipisahkan oleh wire ni. Terminal ni. Ada wire terminal. Sebab inilah. Nampak ni? Ini dot ni. Dot ni. Kalau kita nampak dot ni. Inilah pemisah dia. Penghalang dia. Right. Jadi kat sini. Yang mana lagi kita boleh pergi? Kita boleh nampak kat sini. Ini boleh tukar kepada. Satu. CA dan C
C, kita anggap dia CC. Jadi kalau kita nampak sini pemisah dia, dia akan jadi mana? Dia akan jadi isi equivalent macam mana? Ini adalah litar parallel, eh? Parallel, bukan series. Sebab apa? Sebab ini ada point dia pemisah dia. Nampak? Jadi C equivalent ni wujud daripada a combination of parallel series of CA dengan CC. Yang mana CC ni wujud daripada CB dan C1. Jadi kalau kita kira, kita buatlah daripada kiri ke kanan. Daripada kiri ke kanan, kita kira what is CA dulu. CA ni community series kan? Series 1 per CA. Persamaan 1 per C 4 campur dengan 1 per C 5. Persamaan 1 per C 4 ialah 4 microfarad, eh, kali 10 kuasa negatif 6. Campur 1 per 6 kali 10 kuasa negatif 6. So dapat 48 12 6 12 per 12 kali 10 kuasa negatif 6. Jadi CA sama dengan 12 per 5 kali 10 kuasa negatif 6. Okay. Ha, saya nak buat macam ni dulu. Saya nak buat senang pecahan. Tak payah pening. Okay. 5, 12 per 5. Okay. Kemudian, ataupun bolehlah 12 per 5 bersamaan 5, 10. 2.10, 20, 2.4. 2.4 microfarad. Betul. CA. Dan kita pergi kepada CB. CB ni terhasil daripada combination of parallel. Bersamaan kita campur je lah CB sama dengan C2 campur C3. Okay, jadi C2 campur C3 bersamaan 2 microfarad campurkan dengan 3 microfarad. Dapatlah 5 microfarad. Ini adalah CB. Dan kita pergi. Yang ni pula dia pergi kepada CC. CC. CC sama dengan 1 per 1 per CC sama dengan 1 per CB campur 1 per C 1. Awak nampak ni? Dalam exam ni, kalau awak silap satu ni, sampai ke hujung jawapan awak silap. Jadi, buat dengan tenang. Okay. So, dapatlah 1 per 5 kali 10 kuasa negatif 6 campur dengan 1 per 5 kali 10 kuasa negatif 6. Dapatlah 5 per 2 kali 10 kuasa negatif 6. Ni CC. Saya dah terbalikkan. Okay, bersamaan 5 per 2 bersamaan 2.5 lah kan. 2.5 kali microfarad. Ini adalah CC. Okay, dan C equivalent. C equivalent pula sebabkan dia adalah sama dengan, I mean, dia adalah C gabungan parallel of CA dengan CC. Eh, korang dengar ke? Okay ke ni? Okay, dengar. Okay, alright. Okay. Dan dia adalah gabungan daripada CA dengan CC secara parallel. So bersamaan dia akan jadi campur je lah CA campur dengan CC. So dia akan dapat CA adalah 2.4 microfarad campur 2.5 microfarad. Dapatlah 4.9 microfarad. Okay, sini. Now, dia suruh kira-kira what is the charge on Q1, on C1. Oh, sini. Nak dapat sini pula lah ada. Ha. Okay, dia suruh kita what is the charge on the C1 ni. Jadi, kalau ni, jap, saya kena padam sikit lah. Okay, saya padamkan sikit bahagian-bahagian dia. Supaya kalau tidak nanti kan, tak cukup space nak tunjuk. Okay. Kita nak kira what is the punya Q kat sini. Jadi, kalau kita nak buat, nak check Q, kita kena daripada kanan ke daripada kanan ke kiri. Daripada sini ke sini lah. Right? So, C1 ni dia duduk kat mana? C1 ni dia berada dalam CC. Dekat sini. Betul. Jadi, kita tak payah fikir. Kita tak payah nak tengok dekat CA. Buang masa kita buang dekat CA. Kita hanya fokus dekat CC. Jadi, dekat CC pula. Macam mana nak buat CC? Dekat CC, berapa dia punya value of voltage dekat CC? Voltage dekat C sama juga dekat voltage dekat A. Betul. Which is sama dengan V total. Bersamaan dengan 14 volt. Sebab apa? Sebab kat sini dia akan cantum dengan voltage. Betul. Dan kat sini pun dia akan cantum dengan voltage. Jadi voltage dekat sisi A sama dengan voltage dekat sisi. Jadi kita nak penting ialah kita dapatkan C1. Jadi nak dapatkan C1 kita dapat information dulu daripada sisi. Jadi apa yang berlaku? Kita kira what the Q dekat sisi. QC sama dengan
CC multiply by VC. So kita akan dapat Q of CC adalah sama dengan CC adalah 2.5 kali 10 kuasa negatif 6 multiply by V adalah 14. So dapat apa? 14 28 campur 7 35, betul? Tidak, 35 microfarad. 35 microfarad lah, betul lah. Microfarad pula, microcoulombs. Okay, sebab dia charge. Okay, microcoulombs. Right? So, microcoulomb. So, kita dapat. Kita dah ada CC. Dan, disebabkan kalau kita tengok balik kepada keadaan sini, CB dengan C1. Jadi, dalam ni adalah litar secara litar paralel. Disebabkan dalam litar paralel, current dia adalah sama. Bila current sama, charge dia adalah sama. Jadi, Q dekat B adalah sama dengan Q dekat C, dekat 1. Q dekat B sama dengan Q dekat 1. Sama dengan Q dekat C. Which is sama dengan 35 microfarad. Therefore, okay, therefore, Q1 is equal to 335 microfarad. Nampak tak? Nampak tak macam ni? Follow ke? Okay ke? Walaupun dia serabut ni. Okay? Boleh? Now, macam mana pula nak kira voltage kat sini? Kita letak pula multimeter sini. What is the voltage across C1? Nak cari voltage across C1 tu pula, kita dah ada information ni. Kita dah ada Q1, betul? Jadi, kita gunakan information dia. Jadi, Q1, kita dah ada C1. Q bersamaan C1 V1. Jadi V1 sama dengan Q1 divided by C1. Jadi Q1 dah ada 35 kali 10 kuasa negatif 6. Bahagikan dengan C1, C1 adalah sama dengan 5 kali 10 kuasa negatif 6. Dapatlah 7 volt. Boleh faham? Simple. Okay? Tapi nanti tak apa. Kita akan lihat dalam kita punya tutorial. Alright, ada soalan setakat ni? Ini ada ni, tak apa, kita share. Okay. Habislah kita punya chapter hari ini. Ada sebarang soalan chapter 17 hari ni? Semua okay?